tangkap siapakah di belakangnya, tokehnya, baru betul. Okey, saya nak ucapkan sabar dan tahniah kepada Asri Janggut ataupun Hot Burger ni. Saya ni memang mengenali beliau sebelum ni pun. Jadi pendedahan berani yang beliau buat ini sepatutnya diberikan pujian. Dan saya lihat semalam tontonan melalui videonya hampir cecah 5 juta. Jadi satu perkara yang sangat bagus lah. Dan dalam komen-komen yang masyarakat netizen bagi pun adalah komen-komen yang bagus. Jadi mungkin melalui undang-undang kita tidak sesuai dengan cara pendedahan yang segitu, terutamanya akan mengundang bahaya kepada diri dan keluarganya. Tetapi di peringkat awalnya saya lihat tidak siapa tahu yang beliau adalah orangnya setelah pihak tertentu ataupun saya tak nak sebutlah pihak tertentu yang mendedahkan, kemudian barulah beliau muncul. Jadi keberanian beliau ni perlulah disanjung. Dalam isu kes mesin judi haram ini, ya, daripada dulu ramai NGO-NGO selain daripada Asri Janggut membuat report, memberikan maklumat kepada pihak polis, kepada pihak SPRM. Tetapi kita hairan kenapa laporan-laporan yang sebegitu tidak diambil tindakan. Jadi saya melihat serius kes Asri Janggut ini kerana ia melibatkan saya dan rakan-rakan saya yang lain, rakan-rakan NGO yang lain. Sebelum ini ada kaitan dengan kami. Sebelum ini bila kami buat pendedahan, kami buat pendedahan yang sebegitu, kami pula didakwa, kami pula dituduh. Dan apabila setakat gambar maklumat tak jalan, jadi bila tak jalan, dia kata kami fitnah. Jadi apa yang kami buat dulu, kami pergi ke kedai, kami ambil video, ajak rakan-rakan media, kami pula dituduh samun. Jadi apa yang saya lihat, ketegasan daripada pihak Ketua Polis Negara, walaupun sebelum ini saya memang tidak gemar dan tidak sama sekali suka dengan Ketua Polis Negara Tan Sri Amir Badur ini dengan kenyataan-kenyataannya yang macam memalukan sendiri jabatan polis. Tapi dalam kes ini saya sangat memuji dan bersetuju dengan beliau. Kedai judi, mesin judi haram di dalam negara kita ini perlu dihapuskan, dibenteras sama sekali. Tangkap siapakah di belakangnya, tokehnya, baru betul. Kadang setakat sita kedai, sedangkan mereka tahu. Jadi sedikit ini, saya nak beritahu, cara ini operasi dalam satu-satu kawasan tersebut, mungkin ada dua ataupun tiga tokeh. Tokehnya ini pula mesti mendapat kebenaran daripada pihak berkuasa tempatan. Kalau tidak ada kebenaran daripada pihak OSPD, mereka tidak akan berani. Kerana saya dah buat kajian bertahun-tahun tentang judi ini. Jadi bila mereka tidak berani, maksudnya tidak akan ada kedai judi dalam kawasan daerah tersebut. Jadi apa yang berlaku di Sungai Buloh, saya jamin 100%, saya tak tuduh OSPD tersebut terlibat. Tetapi macam kenyataan saya semalam, untuk membuktikan siasatan ini tulus, adil kepada Asri dan adil kepada pihak polis OSPD, pihak OSPD Sungai Buloh wajib berehat seketika untuk memberikan laluan kepada pegawai yang lain siasat. Kalau dia siasat, contohnya dia yang buat, tak jadi adil lah. Sudah pasti aktiviti judi ini berkaitan dengan rasuah. Sebab itu, saya pernah dedahkan pada tahun 2016, dalam negara kita ini ada hampir 130 buah kedai judi haram yang kita tahu melalui risikan NGO-NGO. Sebab ketika itu saya aktif dalam NGO, tiap-tiap bahagian ataupun tiap-tiap daerah kita ada rakan-rakan NGO. Jadi mereka ni survey kan, berapa daerah ni, dan satu daerah ada berapa kedai. Kalau dilesenkan pun di bawah nama pusat hiburan keluarga, tetapi aktivitinya perjudian, mereka salah kan. Jadi dakwalah tuan kedai. Tuan kedai boleh didakwa, yang penyewa kedai boleh dakwa, dan takkanlah polis tidak tahu siapakah pengusaha tokeh sebenar.
Jadi kerana rasuah, perkara ini dapat ditangani. Tidak dapat ditangani. Jadi saya yakin dan percaya di bawah kepimpinan yang baru ini, Ketua SPRM Negara Dato' Sri Azam Baki, yang kita lihat memang seorang yang tegas, jujur dan berintegriti. Begitu juga kalau pihak polis ataupun ketua polis negara ini mahu kembali dihormati oleh masyarakat setelah kenyataan-kenyataan lawak ataupun badut yang beliau keluarkan sebelum ini, ya, beliau perlulah melihatkan kepada masyarakat dan rakyat, ya, salah satu cabaran kedai judi haram, ya, pengusaha-pengusaha tokek-tokeknya perlu dibawa diheret ke mahkamah. Janganlah macam orang macam saya saja. Mungkin kerana saya orang politik yang mendedahkan, orang yang mendedahkan pula didakwa. Macam saudara Asri. Kalau tidak ada campur tangan daripada Ketua Polis Negara dan Menteri Dalam Negeri, saya yakin beliau pun akan mendapat nasib yang sama seperti saya. Inilah kuatnya kuasa sindiket ataupun tokek judi. Kalau pihak majlis Bandaran Shah Alam nak mendakwa Asri Janggut ini, saya adalah orang yang mula-mula akan mengulurkan bantuan guaman dan akan mencari sumbangan daripada rakan-rakan yang lain. Termasuk pihak polis, ya, akan membiayai sepenuhnya kos-kos beliau. Ya. Jadi saya yakin dan amat percaya dengan saya mengenali sendiri beliau ni dengan seorang yang cukup baik, sopan santun apa semua, kan, eh? Beliau ini memang ternaik. Kalau pihak kuasa MBSA nak buat tindakan pun, buat tindakan sama adalah. Kenapa target dia saja? Kenapa kedai burger dia diangkat? Sedangkan ketika ini sepatutnya Majlis Perbandaran Shah Alam memberikan cadangan ataupun menggalakkan rakyat di Shah Alam untuk berniaga. Tak kiralah berniaga di mana. Kan, kalau perlu tutup jalan, tutuplah jalan untuk bagi orang berniaga. Tahulah zaman PKP ini ramai yang terkesan. Jadi janganlah kerana dia nak meniaga burger, berapa banyak jual burger sehari. Tak boleh dapat jadi kaya macam kedai judi pun. Mungkin dengan hasil jualan burger tu dapatlah beliau untuk sehari hidup keluarga dia. Itu saja. Itu pun mereka nak bunuh. Sedangkan kedai-kedai restoran yang besar, kedai dia berusi sampai ke tengah-tengah jalan. Kalau di sini pun, kalau lihat kedai-kedai di sini, kan, saya tak nak sebut nama kedai tu, pun menyalahi peraturan. Boleh ke meja-meja kerusi sampai sana? Boleh ke benda ni? Tak boleh. Jadi kalau nak buat penguatkuasaan, buat secara tulus dan semua kena buat. Kalau tak ada dalam keadaan PKP COVID ini, bagilah ruang sedikit pada peniaga-peniaga yang nak cari makan saja. Tak kena buang kerja. Baru-baru tadi ada pilot daripada AI Asia, kan, tak ada kerja, tension, terjun bangunan. Janganlah setiap hari pula selepas ini kita dengar berita ramai rakyat Malaysia ini terjun bangunan, terjun daripada bumbung kerana stres, kan, tak ada kerja. Jadi saya harap kalaulah pihak Shah, Majlis Daerah Shah Alam, Majlis Bandaran Shah Alam nak buat juga, cuba Datuk Bandar Shah Alam ni, bangunan paling tinggi di Shah Alam tu, cuba dia terjun. Tengok berapa tinggi bangunan tu. Kita nak cabar Datuk Bandar Shah Alam ni terjun daripada pejabat dia ke bawah. Tengok dia meninggal ke tidak. Terima kasih.